Yang di StreamYard. Oke, jangan lupa tulis nama. Oke, saya nampak nama. Kita bagi masa lagi. Kita bagi masa lagi 4 minit ya. Tunggu kawan-kawan masuk. Baru separuh ni yang masuk ni. نصر أشفاء نشهير أطيرا نور ألينا تشاء ألينا ستين نور فتن شهزاوني Wan Nur Syahira Muhammad Saiful Aswad Muntaza Mumaja dan Umama Hasmi Siti Amalia Hasya Amalia Hasya Muhammad Hasmi Mumaja dan Umama Layana Kaisara Nur Atika Ayuni Muhammad Ammar Ammar Salmi Nur Adira Alia Hani Firas Faik Umair Asyik Sakin Izin Sarah Aina Mardia Ardini Ku Muhammad Syahmi Muhammad Arif Muhammad Faiz Alhamdulillah Nur Fasiha, Nur Afrina Nur Alia Alia Inchira Amelia Natasha Alice Nadira Nur Farzana Nur Ishatun Nur Liana Nur Damia Nur Fatima Tua Fatima ada dua ekon kot ya Fatim Nurul Izzati Saya nak tekan ni Saya buka telefon saya tadi Oh Sebab tu lah ada dua ekon tu Kenapa kat telefon tu dah tutup belum? Nak tutup kat telefon. Boleh tutup, boleh tutup. Saya dah ambil attendance awak. Nurul Izzati. Dah. Nur Hida. Nur Hana. Nur
Rabiatul Adawiyah, Sarah Yasmin, Siti Farahiyah. Anggol Mustari, Daniel Haziq. Nur Adila. Semua sehat? Sehat, madam. Alhamdulillah. Berapa ramai yang dah boleh balik ke matrik? Boleh tak angkat tangan? Saya nak survey dulu. Yang layak balik ke matrik. Sekejap saya tengok siapa yang angkat tangan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Yang lain tak angkat tangan ni maksudnya tak layak ke ataupun tak boleh nak angkat tangan? Kalau tak boleh angkat tangan, tolong komen. Komen dekat dalam message tu. Ataupun memang tak nak balik. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh, sebelas, dua belas, tiga belas, empat belas, lima belas, enam belas, tujuh belas, lapan belas, sembilan belas, dua puluh. Okey. Kira tak sampai separuh jugalah. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan. Sembilan. Sudah 29. 30. So memang tak sampai separuh. Okay, tak apa, tak apa. Boleh turun tangan. Thank you, thank you. Tak apalah, yang lain tak dapat nak angkat, tak nak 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 datang, tak apa. Kita tak ada rezeki lagi kot siapa yang tak dapat datang tu. Okay. Macam mana UPS 3 hari tu? Susah. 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 Macam mana tu? Susah. Soalan dia sebab apa? Dia soalan basic, betul tak? Tapi tapi apa? Tapi dia confusing. And then kita macam nak rushing je. Dah. Yeah. Ya, yeah, Mak. Salam. Hello. Ya. Yeah. Bagi duit kat Mak. Mak tu 300. Ah. Sekarang ke? Abang telefon ni. Tak tahu ni nak angkat ni. Nama apa? Hello. Ya. Abang ada 250 tak? Dalam. Kenapa? Abang nak transfer ni. Nak beli mesin satu lagi ni bukan untuk abang. Mesin kawan. Kalau ada, nanti boleh mak. Ganti dulu, nanti abang bagilah. Abang nak masuk-masukkan ni, marah nak beli bank ni. Boleh tak? Boleh lepas aku sebelah tak? Okey, tak apa. Kalau aku sebelah ya. Kalau ada sekarang kelas. Ada kelas. Oh, okey. Okey, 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 okey. Boleh, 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 boleh. Lepas aku 10 ke 11 ke? Haa, okey. Okey, abang hantar je nombor akaun tu. Nanti abang bagi, abang bagi. Haa, okey.
Kejap eh, nanti saya nak kena pas barang kejap. Sorry eh. Okay, sorry ya. Itulah. Saya nak kena kuarantin lagi. Mak saya positif. Sampai hari Jumaat ni. Kalau ikutkan, itulah. Saya sebab dah pernah positif dah. Patutnya baru ni pun positif. Sebulan yang lepas saya positif. Patutnya tak payah dah nak kuarantin apa semua. Sebab ada immunity kan sementara. Tapi kita tak tahu. So kena kuarantin juga. Sebab mak dengan tok saya positif. Dia tengok waktu cuti hari tu. Tak sangka lah kan. So, saya kuarantin kat kampung lah ni. Tak apa. Nak buat macam mana. Terima sajalah. Okay. UPS 3. Dalam soalan banyak betul tak? Saya harapnya korang boleh score untuk chapter polynomial lah. So function kadang tu confusing. Okay. Okay, sebelum kita, saya akan bincang hari ni. Dan saya akan release markah lepas tu. So pagi ni, kalau awak perasan semalam siapa yang dah tengok lecture yang keempat saya bagi, sebenarnya banyak soalan tutorial awak tak nak jawab lagi pun. Perasan tak? Sebab apa? Soalan lima banyak tak boleh jawab. Tapi soalan nombor enam sebenarnya you dah boleh jawab lah sebenarnya. Okay. Soalan nombor lima. Memang tak boleh jawab sebab apa, nanti you akan dapat result infinity over infinity. So infinity over infinity actually lecture 5. Okay, so before we continue with lecture 5, saya bincang dulu soalan nombor 6. Kita chat sama-sama jawapan. And then saya akan terus masuk lecture 5 lah. Kita terus bincang di dalam lecture hari ni. Kelas hari ni. Okay. Okay, so for question number 6, use the graph below to determine the indicated limits. Okay, sekarang ni kita kena tahu nak cari limit menggunakan directly substitute. And then if we encounter any situation, kita kena apply lah. Sama ada 0 over 0, you have to apply apa? You have to apply the factorization ataupun conjugate. Yes, conjugate. Okay, so kalau you dapat 0 over 0, tapi kalau you dapat something over 0 means that you have to check
either it's going to infinity or from a negative infinity. Okay, macam mana? Sebab sebelum-sebelum ni kita ada pembincang macam tu kan? Okay, sebab waktu tu kita tak belajar lagi it's coming from the left side or from the right side. So kita directly cakap dia does not exist. Sekarang you dah belajar dalam lecture yang keempat, maksudnya you tahu, oh, kita boleh termin whether it's approaching to positive infinity ataupun negative infinity depending on the direction itself. Okay, kalau macam dalam graf ni, kita kena tahu daripada graf. Tengok daripada graf, you just look at the function itself, the lukis pergi ke mana. Itu sahaja. Ha, contohnya macam soalan yang pertama, dia suruh cari limit of this function when x approaching to negative 4 from the right. Okay, so you look at your graph and then tengok graph awak ni menuju ke negative 4. Negative 4 di mana? Supposedly negative 4 is here. So from positive means that it's coming from the right side. So dia pergi ke negative 4 dari kanan. So you just look at the graph. It's coming here going up. And then it's not touching the line itself. So dia pergi mana ni? Where is this going? So directly daripada situ you tahu jawapan. Yes, it's going up but not touching the line means that it's going to infinity. Directly it's an infinity. The answer is infinity. Okay? So yeah. Dalam soalan kita itu from the left. Dalam awak punya? Okay, kalau from the left ya. Okay, so ini soalan saya sebenarnya, mungkin ada dia confused kot waktu try apa tukar daripada apa word to PDF kan. Ada something technical error kat situ. Kalau from left, okay, tak apa, kita try jawab. Kalau from left, it's coming from the left. Do we have any function here? Ada tak function kat situ? Tak ada kan? Tak ada. Tak ada, maksud dia tak wujud lah. So kita boleh jawab dia does not exist. Okay ya? Okay, now untuk soalan B. Daripada graf ni kita boleh nampak bahawa dia nak cari limit of fx as x approach to negative 2. Dia tak cakap pun daripada kiri ke kanan. Betul tak? Tapi kita tahu limit tu wujud bila? Bila apa? Bila dari kiri dan kanan sama. Okay, so you have to show. Limit tu memang wujud. So apa yang you kena buat? So you check lah limit of fx as x approach to negative 2 from the left. You dapat apa? So from the left it's going to negative 2, right? So graf kita menuju mana? Menuju ke nilai y sama dengan kosong. Betul tak? Boleh nampakkan graf kat situ? Graf kita menuju ke nilai y sama dengan kosong dekat negatif 2 dari belah kiri. Tapi kalau limit of fx as x approach to negative 2 from the right. So ini graf kita belah kanan negatif 2 adalah di sini. Betul tak? So graf kita pun yang menuju ke negatif 2 dari kanan lah. So this graph, the of y going to where? It's going to, what value is this? Four. Okay, so it's 4. The limit of fx as x approach to negative 2 from the right is 4. Okay, kalau limit tu wujud, dia mesti limit nilai yang sama dari kiri dan kanan. Betul tak? So because the limit
of fx as x approach to negative 2 from the left is not equal to limit of fx as x approach to negative 2 from the right. So kita boleh answer jawapan kita kat sini. Limit of fx as x approach to negative 2 does not exist. Okay, boleh faham ya? Okay, mari saya padam yang ni. Okay, seterusnya. Okay, tengok soalan C. Soalan C ni saya buat naik atas lah. Dekat sikit. And then soalan E pun saya buat naik atas. Okay, soalan C. Limit of fx as x approach to 1. So dia menghampiri 1. So kalau menghampiri 1, kita boleh tengok nilai x menghampiri 1 dari kiri, nilai x menghampiri 1 dari kanan. Okay. So kalau nilai x menghampiri 1 daripada kiri, kita kena kira tunjukkanlah limit of fx sebab dia tak cakap dari kiri kanan, so kita kena check. Dari kiri, kalau kita tengok graf dia, dari kiri 1, graf dia dari mana-mana? Graf dia menuju ke 1 untuk x, nilai y dia menuju ke negatif 1. Betul tak? Betul kan? Ya. Yeah. Yes. Okay, so it's going to negative 1. The x going to 1, the y going to negative 1. And then, yang seterusnya, limit of fx as x approach to 1 from the right. Okay, from the right. So, tengok graf kita. From the right, our graph from the right approaching to 1 for x, the graph is approaching to negative 2. Untuk nilai y. So the answer here is negative 2 from the right. So limit exist ke tidak? Directly kita boleh jawab limit of fx as x approach to 1. Yes. Yes, does not exist. Good. Okay, so untuk soalan nombor D, x approaching to 4. So sekarang dalam graf kita, kita tak ada pun dia label 4 tu kat mana. So kita kena pandai-pandai sendiri label 4 tu di mana. So kalau 1 kat sini, lepas 1 sepatutnya 2, 3, 4. So let's say this is 4. So sekarang the graph from the left side and from the right side. So as x approach to 4 from the left side, the y approaching to negative 2. Betul tak? Nilai dia masih negative 2 kat sini. And then as x approach to 4 from the right side, the y also approaching to negative 2. So kita boleh tunjukkan bahawa limit of fx as x approach to 4 from the right side is equal to negative 2. Fx as x approach to 4 from the left side is equal to negative 2. Since it's the same, so limit of fx as x approach to 4 equal negative 2. Maksudnya limit dia wujudlah sebab nilai dia sama kat situ. Kiri dan kanan nilai dia sama. Okay, so itu untuk C dengan D. Last kali, kalau you tengok soalan dia, limit of fx as x approach to infinity. So infinity tu kat mana? Nilai x menuju ke mana?
Kalau kat paksi X, maksudnya dia pergi ke infinity sini. Ke kanan paksi X. Nilai X yang sangat besar. Okay? So, kalau nilai X yang sangat besar, nilai Y dia pergi mana? So, kalau kita tengok graf. Graf kita, kalau kita tulis lah kan. Kalau kita nak tulis. X ni function dia macam ni, dekat negatif 2 ke belakang. Untuk negatif 2 sampai 1, function dia adalah linear. Tapi untuk X lebih besar daripada 1, function dia apa? Function dia negatif 2. Betul tak? Sebab apa? Dia constant. So it going to infinity lah. Ha, so kita boleh cakap juga, kita punya limit of fx as x approach to infinity adalah negatif 2. Madam. Ya. Yeah. Di sini punya infinity assume that is positive infinity. Ya. Yeah, kalau negative infinity dia akan cakap kat situ. Kalau kita nak cari limit at infinity, you will say whether it's positive infinity or negative infinity. Okay. So this is the answer lah. So check. You guys dapat betul ke tak? Sama tak dengan saya punya jawapan? Okay, so this is basic lah. Biasanya dalam exam, part A boleh keluar soalan ni. Sebab chapter 7 tak ada dalam part B tapi ada dalam part A. Ini standard soalan exam jugalah. Okay. So untuk soalan nombor 5, okay, kebanyakan soalan dia memang you tak boleh nak jawab. Sebab apa, nanti you akan dapat infinity over infinity. Apa infinity over infinity? Adakah 1000 per 1000, sejuta per sejuta? Tak. Kita tak tahu. So kita ada additional working untuk buat benda tu. Okay. So sekarang ni saya akan tukarkan share screen saya. Kita nak masuk terus dalam PowerPoint. Oh, macam ni. Untuk soalan nombor 5 ni, saya bagi masa ke awak buat selepas saya buat bagi video hari ni. Boleh? Okey tak? Boleh. Boleh ha? So sekarang ni kita bincang dulu UPS 3. On tak? So lecture 5 later on YouTube. Ya, yeah, lecture 5 later on YouTube. Saya terus buat live lepas ni lah dekat YouTube. So kiranya habis bincang UPS 3, saya buat live. You guys nak tengok live terus ataupun you guys nak tengok nanti pun boleh. Okay ya. Saya akan buat separate from our live sekarang ni yang dekat dalam YouTube ni. Sekarang ni saya nak sambung bincang UPS 3. Okay kan? Free UPS 3. Ya. Yeah. Okay. So, untuk pre-UPS 3. Okay, kita bincang ikut soalan yang saya ada. So, soalan yang pertama dia kata find the range of inverse fx. So, fx kita dia bagi 1 tolak natural log of 1 plus x. Okay. Honestly lah sebenarnya soalan ni saya kata saya akan cakap dia adalah level 3, C3. Kenapa? Sebab dia masukkan soalan log. Sepatutnya kalau ikutkan untuk level 1, 2 soalan log ni macam payahlah sikit nak keluar. Sebab dia adalah level 3. Soalan ni biasa masuk exam lah. Okay, so fx equal to 1 minus natural log of 1 plus x. Dia suruh cari R untuk F inverse. Okay. Memang you kata alamak nak kena cari inverse sebab tak kena cari range dia kan. Tapi you kena ingat FX range untuk F inverse is actually the domain untuk F itself. So you tak payah nak cari inverse. You tak payah nak cari range untuk inverse. You cari saja domain untuk this function. So this function is a log function. So log function domain nak cari mana? So kalau you dah ada nota, sepatutnya you dah beritahu dah, oh, terus tengok nota, okay, untuk log kita cari apa? Yes, directly kita menggunakan this value. This
value yang dalam log ni mesti apa? For domain, this value 1 plus x should be always more than 0. Betul tak? Sebab apa? Dia tak boleh kosong. Log 0 tak exist and then negative pun tak exist. That's why this 1 plus x should be more than 0. This will indicate the domain of log function. So you akan dapat apa ni? X should be more than negative 1. Directly you boleh conclude bahawa domain of function is equal to, it's going from negative 1 to infinity because it's bigger than negative 1. Negative 1 is not included. Kalau included, you tekan ni, you dapat log 0. Okay, ini soalan yang pertama. Ada 28 soalan. Banyak soalan nak bincang ni. Okay, soalan yang kedua. Dia bagi graf. Dah. Dia bagi graf macam ni. X and Y. So this is our fx. Ini soalan yang kedua. So soalan dia apa? Dia suruh cari graf inverse of fx. So graf inverse of fx ni macam mana nak buat? Ingat kalau inverse, we always reflect at graph at the line of y equal to x. Okay, so graf kita selepas yang kat sini akan jadi dekat sini lah. And then it's going up here. So it will be like this. Bila kita reflectkan dia. Betul tak? So kalau you tak nampak nak buat direct macam tu kan, apa you boleh buat, you boleh ambil assume nilai. So kalau sini negative 1, nilai kat sini you anggarkan dia adalah negative 1 juga. So you plotkan dia, tukarkan negative 1, negative 1. 1, negative 1. Sorry, ni 1 kan. So dia akan jadi negative 1, 1 jadi 1, negative 1. Macam tu lah. So this is our graph lah. So graph kita ni, ini kita punya inverse, fx inverse. So cara mudah adalah kita reflect pada y equal to x. Ataupun you boleh lipat kertas you. You lukis balik, you lipat kertas you, dapatlah inverse tu. Sketch balik je bila you lipat tu. Okay. So ini untuk soalan nombor 2. Soalan yang ketiga. Soalan fx equal to. Soalan ni pun memang susah sahaja. Tapi tak apa. Dia confusing because nampak susah soalan, nampak susah dia punya equation tu. Fx equal to 3 to power of negative 2x all square. So kalau x approach to negative infinity, fx kita approach to mana? So apa you boleh buat? You hanya masukkan nilai. So 3 to power of negative 2 of infinity, negative infinity, sorry, bukan infinity, negative infinity. So darab dengan negative infinity, kuasakan 2. So negative infinity darab negative number, it will be positive. It's actually 3 to power of positive infinity square. 2 times, kalau infinity square maksudnya it's 2 times of infinity, it's still an infinity. So 3 to power of infinity is actually can be assumed as infinity. It's really big number lah. 3 kuasa sejuta. Sangat besar kan? Okay, so the answer should be infinity because of the sign kat situ. Okay. Saya pun semput tengok soalan ni sebenarnya. Soalan tak apa. GPS yang sebenar nanti kita bincang. 4. Soalan 4. Dia bagi graf. And then graf ni ada negatif 2. 1.
Okay, so this is one. Okay, graph kat sini kan. Dia kata the function that match the graph is, dia bagi kat sini, domain dia is x more than negative 2. Maksudnya dia takkan touch lah, walaupun dalam graph tu you nampak dia macam sentuh kan. And then the range is all real number. Maksudnya from negative infinity to infinity. Okay. So sekarang ni macam mana nak cari function ni? So biasanya domain yang lebih besar ni dia adalah, kalau you tengok bentuk dia, dia ada bentuk log kan. So bentuk log, basic bentuk log macam ni. Satu naik atas ataupun turun bawah, turun bawah. Tapi sebabkan paling asas dia adalah naik atas, maksudnya log dia dalam bentuk x. Tapi sebab domain kalau untuk x, x is more than 0 untuk domain dia. Kalau x sahaja. So x ni akan jadi apa? X plus 2 is more than 0. So dalam log dia mestilah x plus 2. Kat sini. Betul tak? Tapi ingat dalam log juga kita mesti ada apa? Intercept. Okay. So intercept dia kat mana? Ha. Kalau tengok graf ni tak nampak intercept. Why intercept? X intercept macam mana? Tapi you boleh nampak sebenarnya graf kita sepatutnya intercept tu dekat X axis. Betul tak? When Y equal to 0. Okay. So kalau kita tengok X axis dia, memang payah nak check kan. Ha, tapi kita tengok dulu graf mana yang ada log X plus 2. So kita ada dua pilihan log X plus 2. Satu log X plus 2, satu lagi log X plus 2 and then add up by 1. Kalau log X plus 2, kita mesti ada intercept dekat mana? Dekat X axis nilai dia. Ha? Log X plus 2 equal. Ha. Okay. So kalau tengok ni, log base apa? Base tak tahu, tapi dalam jawapan dia dah bagi base 2 dah semuanya. So maksudnya log ni adalah log base 2 lah. Itu kita boleh terus tengok daripada jawapan. And then selesaikan dia. X plus 2 is equal to 2 to the power of 0. So X is equal to 0 sepatutnya. Eh, this one. X plus 2 equal to 1. So X should be equal to 1 minus 2 is negative 1. So patutnya nilai X mesti sama dengan negative 1. Negative 1 and then intercept kat situ. Dapat Y 0. Sepatutnya. Tapi dalam graf yang awak lukis tu tak ada. Dia punya graf dia tak touch dekat negative 1 pun. Dia touch negative 1 dekat sini. Kalau you tengok negative 1 kat sini and then ada 1 nilai dia. So graf dia adalah graf yang bawah. Sebab apa? Kita boleh counter balik bahawa dia tak intercept dekat X equal to negative 1. Ni lukisan graf saya ni. Okay, kalau ikut graf yang sebenar dalam soalan, dia tak touch dekat negative 1 pun. Okay, nanti korang boleh rujuk balik. Eh? Dia tak touch negative 1. Sepatutnya dia kena touch negative 1 baru kita dapat intercept tu dekat negative X equal to negative 1, Y equal to 0. Tapi tak touch. Maksud dia, dia shiftkan by 1. Kalau awak perasan nilai 1 ni, negative 1 ni dekat 1. Negative 1 ni dekat 1. Kalau you tengok kat dalam graf tu. So dia shift by 1 lah. So add up by 1 kat situ. Graf dia naik ke atas. Asal dia patutnya kena macam ni. Tapi dia naik atas. Okay. Ini memang ambil masa sebenarnya nak buat soalan ni. Bagi saya lah. Sebab dia soalan log 1. And then kita ada confusing sama ada nak pilih log X plus 2 ataupun log X plus 2 plus 1. Kalau you tak
tak apa kita panggil, tak perasan pasal yang graf tu, dia tak touch pun pada negative 1, x negative 1, 0 tu. So you akan ambil jawapan yang salah lah. Okay, saya rasa yang dapat x plus tu semua orang boleh buat sebab domain tu ada. Okay, soalan nombor 5. Ni pun daripada graf. Saya nak kena lukis lah ya. Okay, so we have this graph. Dia kata which piecewise function correctly represented the diagram. Okay, so kalau you nak tengok kat sini, our graph kat sini, this one is zero. And then dia nampak plotted graph tu macam mana kan? Dekat dua sini, you boleh nampak dia adalah empat. Okay, dia nampak plotted tu. And then untuk graf yang belah kiri ni, dia adalah straight line. So straight line, you boleh tengok nilai dua point kat sini. Point yang pertama adalah negative 2, 4. Point yang kedua adalah negative 4, kosong. So actually you boleh cari equation of the straight line. Okay, macam mana? Kita boleh cari dia punya gradient. Gradient dia adalah, sekejap eh. Sekejap ya. Saya nak pas barang. Allah. Okay ya. So gradient ni macam nak cari, directly you dah belajar kan, y1 minus y2, 4 minus 0 over negative 2 minus negative 4. So you akan dapat 4 over 2 which is equal to 2. Ah, tak apa, sebenarnya tak payah cari, tak apa. Sebab apa? It's a straight line going up. Eh, kucing masuk. Gangguan betul lah. Okay, so you nampak graph dia going up, so it's a positive graph. So positive graph, you boleh tengok kat sini ada dua. Satu x squared dengan 2x plus 8. Okay, so directly it's a positive gradient kan. Tak payah kira pun tak apa sebenarnya. So ada dua pilihan, x squared, 2x plus 8. Satu lagi adalah x negative x square dengan 2x plus 8. So confirm positif untuk 2x plus x, and then graf kita kuadratik ni small. So small sepatutnya kita akan ambil yang positive x square. So answer is fx equal to x square dengan 2x plus 8. So x square for x more than negative 2, 2x plus 8 yang kurang daripada negative 2. Okay, so untuk jawab soalan macam ni kan, you kena pantas recognize which type of graph ni. Gradient, smile, kalau quadratic, kalau cubic it's going up. Lebih kurang macam tu lah. Okay, so directly dapat jawapan kat situ walaupun kita tak kira gradient ni. Kalau kira gradient ni, kita akan ambil masa sebenarnya. Nak tengok point-point tu kat mana, tak perlu sebenarnya. Tengok je gradient dia. Soalan 5 dah, soalan ke 6. Lama ni. Okay, state the domain of the function fx equal to 1 minus set x. So domain, kalau untuk set function, apa you kena ingat? Everything under the set should be more than or equal to 0. So directly domain dia kita tahu bahawa
It's coming from zero to infinity. Cepat je. Tu dapat jawapan. Kan? Sebab set kan? Apa-apa yang di bawah set, kita kena lebih besar daripada ataupun sama dengan kosong. Okay. Kita ada statement ni. Choose all the correct statement absolute values about absolute values fx. Fx equal to absolute x minus 1. Okay, kat sini dia kata the x intercept is equal to y intercept. Betul ke? X intercept when x equal to 0. Y intercept. So y akan dapat apa? Y akan dapat 1. Tapi bila y sama dengan 0, absolute x minus 1 sama dengan 0. So x minus 1 equal to 0. So x equal to 1. Sama tak x intercept dengan y intercept? This one is 0, 1. This is 1, 0. Sama ke? This two point. Tak sama. Okay. So sepatutnya x intercept equal to y intercept. Kenapa jawapan dia 1, 2? Sama ke x intercept dengan y intercept ni? Oh yes. Sorry ya. Ini point. Ini point dia. Intercept. Y intercept is equal to 1. The X intercept is equal to, sorry, 1. Bukan point ya. Intercept itself. Nilai untuk Y intercept adalah 1. Nilai untuk X intercept pun 1. Sebab tu dia kata X intercept dengan Y intercept tu sama. Sorry ya. Saya pun confused. Macam mana korang tak confused? Saya pun confused. Okay. And then dia kata the graph is in first and second quadrant. Macam mana dalam first and second quadrant tu? So kalau ikutkan you boleh lukis graph ni. So x equal to 1. Dia akan reflect macam ni. Betul tak? So this is our graph. So graph memang daripada first and second quadrant kat sini. X and Y. An image of F is 1 when the object is 1. So maksud dia apa? When X equal to 1. Apa nilai Y dia? Image dia. So kita masukkan dalam tu, you akan dapat 1 minus 1 is actually 0. So betul tak statement nombor 3 ni? Salah kan? Sepatutnya 1, 0 bukan 1, 1. So statement yang betul adalah statement yang pertama dan statement yang kedua sahaja. Okay. Seterusnya, soalan nombor, this is number 7. Soalan nombor 8. Dia kata which one of these graph is a function? Okay, function dia mesti apa? It's a one-to-one function kan? Yang mana satu function? Kalau yang bulat, dia bukan function. Sebab kita buat nilai y dia ada 2x. Okay, kita buat horizontal line test. Betul tak? Okay. So ada 2 nilai. 2 nilai x untuk 1 y. And then graf yang kedua adalah this one. So kalau kita buat horizontal ke? Horizontal ke vertical? Vertical lah. Sorry ya. So kat sini kalau kita buat vertical line test, it touch at one point saja. So this is a graph. You boleh tengok lain juga. Graf yang macam ni, kalau buat vertical line test, dia akan cut at two point. And lastly, graf dia adalah graf dia macam ni. Straight yang ni. So ini bukan function lah. Sebab it touch at many points at one value x. Satu nilai x
X tu ada banyak nilai Y. Okay, so tak boleh juga. So graf dia adalah yang ni. Ini adalah graf kubik ya. Okay, soalan nombor 9. The following function are one-to-one function except, so kita ada fx when x squared minus 4 equal to x squared minus 4 when x less than or equal to 0. Fx equal to third x plus 5 when x is more than or equal to 5. And then fx is equal to x cubed plus 1. And then fx equal to 2 minus x squared. Okay, so paling senang nak tahu untuk quadratic dia susah nak cari one-to-one function. Okay, kalau macam set memang one-to-one function, cubic pun one-to-one function. Okay, tapi kalau untuk quadratic kita tengok yang ada syarat. Okay, yang ada syarat. So kalau you lukis graph x squared minus 4, so graph awak akan jadi macam ni. And then dia nak graph yang kurang daripada kosong saja, so you ada sebelah saja. So kita boleh terima untuk x squared minus 4 when x less than 0. Tapi untuk 2 minus x squared sebab dia quadratic, so graf dia akan jadi macam mana? Dia set function tapi kita ada shift by 2 kat sini. So dia ada dua belah. So kalau kita buat horizontal line test, dia akan dapat 2 points lah. Kat situ. Okay, so kalau you nak senang ingat yang mana bukan one-to-one, dia adalah quadratic. Quadratic bukan one-to-one. Except kalau dia bagi range domain dia. Dia buat limitation dekat domain. Okay. So ini untuk soalan nombor 9. Soalan nombor 10. What is the inverse function of fx equal to set x minus 2 and then plus with 1. So you kena buatlah kerja ni, f of f inverse equal to x. So set of f inverse minus 2 plus 1 equal to x. So set of f inverse minus 2 equal to x minus 1. So f inverse equal to x minus 1 square plus. So ini jawapan dia. Okay, tak ada apa-apa pun yang pelik yang ni. Direct je you cari F inverse. Okay, soalan nombor 11. If fx and gx are inverse each other. So fx dengan gx ni diorang inverse of each other. Which of the following statement is true? So first dia kata df equal to range of g. Ini betul kan? Sebab apa? Domain dengan range tu lah. Eh betul ke? Ha, betul lah. And then dia kata lagi range untuk F sama dengan domain untuk G. Ini pun betul sebab dia akan, because G is F inverse lah. Ha, kiranya G ni kita boleh assume dia sebagai F inverse. Ha, ni betul. And then F of G X akan dapat X. Kita compositekan F dengan G, kita akan dapat X. Betul lah sebab G is inverse. So F of F inverse memang akan dapat X. So statement ni pun betul. So 1, 2, 3 betul. Ini ciri-ciri penting untuk inverse lah. You kena tahu. So, kalau tak tahu ni memang susah lah untuk you buat inverse. Okay, soalan nombor 12 lah. The diagram below represent the graph of hx equal to x squared plus 1 for x is less than 0. So kita ada graph. Dia adalah quadratic, betul tak? Sebab apa? X squared plus 1 quadratic, tapi dia ada limitation x should be more less than or equal to 0. Which of the following graph represent the inverse of function hx? Okay, dia suruh cari inverse. So directly you boleh buat apa? You reflect saja pada part C, y equal to x. So directly you dapat graph macam ni. Betul kan? Inverse kita, it should be at 1 here and then going down. Betul lah.
Macam jauh sangat kan? Nampak macam jauh sangat je. Okay, so dekat sikit bagi sama. So this is our graph. Reflectkan saja. Simple, ini direct ya, simple sangat. You tak payah nak kira, suruh lukis je, kita reflect saja. Okay, soalan seterusnya, nombor 13. Nombor 13, dia bagi 3K dengan L. And then the composite the function, dia kata fx equal to 2x minus 1. Kat sini g sama dengan x square. So dia suruh cari g k dengan l. Okay. Dia adalah g of f composite. Okay, so apa you perlu buat, you just substitute nilai saja. Tak ada benda pelik. Untuk f 3, you akan dapat 2 darab 3 tolak 1 which is equal to 5. Okay. And then lepas tu, you dah dapat dah. So, K sama dengan 5. This is your K. So, nak dapatkan L, you kena masukkan K ke dalam GX. So, G of 5 sama dengan 5 kuasa 2 which is 25. Itu sahaja. Tak ada benda pelik pun. You just substitute value. Sekarang ni dia nak tunjukkan konsep composite sahaja. So nombor 14, find the composite function g of f if, so kita ada fx equal to set x, gx kita ada x squared plus 4. Simple, directly. G of f maksudnya g of set x. So kita gantikan x squared tu, x tu dengan set x. And then dia akan ada kuasa 2 tambah 4. So set kuasa 2 akan hilang, so tinggal x tambah 4. Direct, direct ya. Soalan ni sangat direct. Okay, soalan nombor 15. Which of these are not zeros? Okay, bila cakap tentang zeros, you tahu you akan masukkan nilai, you akan dapat kosong. Satu cara you boleh buat adalah you tekan calculator, you masukkan function tu and then you calculate each of this value. Itu sahaja. Cara mudah dia, you letak function tu dulu. Mana calculator saya? Okay, macam mana nak letak? You buat 2, lepas tu x tu you pilih alpha kurungan tu. Alpha kurungan tu you akan dapat x. Okay? Sekejap, mana mic saya? Dia akan dapat X kat situ. Dekat YouTube pun saya nak kena tunjuk lah kan. Okay, so you tengok kat sini, you akan dapat 2X. Lepas tu sambung lah masukkan function tadi tu apa. So you akan 2X and then kuasakan 3. And then tolak 5 alfa kurungan dapat x lagi kuasa 2. Tolak x alfa kurungan tambah 6. Lepas tu apa yang you buat? You tekan calculate. Okay, calculate. Kita dekat atas ni. C-A-L-C. And then dia akan bagi x sama dengan apa? So kalau saya nak tekan x sama dengan, saya nak check 44 kan? So x saya yang pertama adalah negatif 1. So maksud negatif 1 tekan equal, 2 kali saya dapat 0. Lepas tu calculate lagi, saya masukkan 2, tekan equal, dapat 0. Masukkan lagi, calculate 3/2. Sebab dia bagi 3/2 kat jawapan. Saya check, oh kosong. So maksudnya calculate kalau 2/3, dia akan dapat apa? 100/27. Maksudnya 2/3 tak dapat kosong. So dapat jawapan 2/3. Directly. You just sub saja. Sub lah. Kita sub saja dalam tu. Sub nilai. It should be. P of the nilai equal to 0 sepatutnya. Barulah dia boleh jadi zeros. Itu konsep zeros. And then seterusnya soalan dia adalah which statement are true? Apa statement dia kata kat sini? If A is one of the zeros,
then P of A equal to 0. So ini betul lah statement ni. Kalau dia 0, maksudnya memang akan dapat 0 lah kalau masukkan nilai dia. And then if X minus A is a factor, then A is the 0. Ini pun betul lah. And then long division of PX with a factor X minus A, we have A equal to 0. Itu pun betul. Kaitan dengan statement di atas, you akan dapat P of A equal to 0. Okay, because A is the factor, X minus A factor, so A here is 0. Okay, so the answer is all the above. Okay, soalan seterusnya nombor 17. Dia suruh cari X kuat darab 2X tambah 2. Tinggal nak expand je kan? Expand, you dapat apa? 2X kuasa 3 tambah 3X kuasa 2. Ini soalan markah free untuk awak expand saja. Sebab this is soalan apa? Oh, sorry, sorry. Thank you. Hihi. Sorry eh. Nampak muka madam saja. Aduh lah. Dia ada tapi saya tukar layout tu. Tu yang jadi macam tu. Sorry eh. Okay, tak apa. Yang tu, yang tu banyak cakap je. Tak ada benda penting pun. Nanti you boleh tengok balik. Okay. Nombor 18. Expand nombor 18. Soalan dia, dia suruh guna operation between 3x square plus 4x minus 2 and then minus of 5x plus 7. So operation between function tak, sepatutnya tak ada masalah. Ataupun polynomial. This is polynomial. So you buatlah untuk kuasa 2 tak ada. So directly 3x kuasa 2. Tapi untuk kuasa 1, 4x should be minus with 5x, jadi minus x. And minus 2, minus 7 akan jadi minus 9. Okay, so jawapan dia 3x kuasa 2 tolak x tolak 9. Yang ni kalau tak ada, kalau ada yang dapat salah memang nak kena lah. Ha. Yang seterusnya operation juga nombor 19, soalan dia v tambah 4v cube and then tambah 4v tolak 4v cube tolak 2v tambah 2v cube. Saya rasa ni patut tak payah bincang soalan ni. Senang sangat. Okay. V, kita ada V tambah 4V, 5V tolak 2V jadi 3V. And then untuk 4V cube ada 4 tolak 4 kosong tolak 2. So tolak 2V cube. So jawapan dia adalah tolak 2V cube tambah 3V. Ha, sama je. Okay, ni untuk soalan nombor 19. Soalan nombor 20. Given the uncompleted solution of 8n cube minus 36n squared minus 25n plus 29. And then is a divide with n minus 5. Okay, so dia ada 8n squared plus 4n plus 8. Dia suruh cari nilai A ni. Kalau ikutkan working, sebenarnya dah bagi hint kat awak, betul tak? Sebab apa dia dah bagi working tu siap-siap kat sini. Tolak 8n cube tolak 40n square. And then 4n square tolak 25n. Jadi tinggal 4n square tolak 20n. So bawah ni tinggal tolak 5N tambah 29. Jadi tolak 5N tambah 25. Betul tak? So sekarang ni A ni adalah hasil darab dengan N. You akan dapat nilai kat bawah ni. Nilai di sini. Betul tak? So directly apa A? A kat sini you boleh tulis AN sama dengan negatif 5N. Directly you dapat A sama dengan negatif 5. So you tak payah buat lain dah.
You tengok saja ni, saya tulislah sebab saya tak ambil, tak ada gambar tu. So saya tulis balik. So you just compare what is A multiply to and which part of it. So dia adalah third step. So ni first step kita dekat sini. Second step sini, this is the third step. So we just compare lah. So kita dapat negatif 5 and. Okay. So ini untuk soalan nombor 20. Kita sambung seterusnya. Next part of polynomial. Given that 21 lah, soalan nombor 21. Given that px equal to 8x cube plus 2x square minus x plus 10. Find the remainder when px divided by. So divisor dia adalah 2x plus 1. So nak cari remainder, directly kita subkan a. A kita apa kat sini? Negative 1 over 2. So p of negative 1 over 2. So dapat apa? You tekan je lah calculator. Sepatutnya tak ada masalah kat situ. Mana calculator? So saya akan masukkan 8x cube plus 2x square minus x plus 10. Calculate, masukkan nilai negative 1 over 2. Dapat 10 directly. Tak payah pun nak pening-pening kepala. Nak buat long division tak perlu. Kita guna remainder theorem. Okay, this is only remainder theorem. So, soalan seterusnya nombor 22. When px is divided by x squared 7x plus 6, the remainder is x plus 3. Find the remainder when px is divided by x plus 1. Wow, soalan dia. So, px, when it's divided by, kita ada qx kat sini, divisor dia x square plus 7x plus 6. Ada remainder x plus 3. Sekarang ni dia suruh cari remainder kalau divisor dia adalah x plus 1. So what is the remainder? Sini. Okay, apa yang you boleh buat sebenarnya? Nah, you kena guna remainder theorem. Betul tak? Apa remainder theorem yang you kena guna? So, kalau sebenarnya x squared plus 7x plus 6 ni sebenarnya boleh dibahagi kepada x plus 1 multiply by x. X apa? Plus 6. Betul tak? Px equal to qx of x plus 1. X plus with x plus 3. Okay? Kalau divide by x plus 1. Maksud dia apa? Kita ganti masuk nilai x sama dengan negative 1 ke dalam remainder. So r of negative 1 ke dalam remainder adalah negative 1 plus 3 directly dapat 2. Okay ke? Ya. Ya. Kita boleh tengok soalan kan? Sebab kalau nak tengok boleh lah video. Kalau awak nak tengok soalan? Sebab kami lepas jawab tak boleh tengok lah soalan. Sebab tengok skor je lah. Nanti saya akan ni, saya belum return markah lagi. Markah awak saya tak return lagi kan? Nanti saya akan return, you boleh tengoklah. Okay. Okay, soalan seterusnya. Given that x minus 1 is a factor of px. Okay. Dia adalah factor untuk px. And then find the value of k if px equal to
2x cube minus x square plus kx plus 1. So, kalau dia factor, maksudnya bila you subkan nilai a ke dalam ni, you akan dapat sambungan kosong. So p of 1 should be equal to 0 lah. So you masukkan nilai, you dapat 2 darab 1 kuasa 3 tolak 1 kuasa 2 tambah k darab 1 tambah 1 sama dengan kosong. So this is 2, this is 1, so it's equal to 1. So k equal to minus 2. Nanti you akan dapat, ni just nak tunjukkan. Nanti you akan tengok balik sendiri. Saya akan return balik. Jangan risau. And then soalan seterusnya. Which of the following statement implies that x minus 3 is a factor? So, implies x minus 3 factor of px. Okay. So, kita ada statement yang pertama, p of 3 equal to 0. Step kedua, negative 3 is a 0 of x. And then statement yang ketiga, x equal to 3 is the root when px equal to 0. So statement yang pertama betul tak? Betul lah. Bila kita masukkan nilai a, sepatutnya kita akan dapat kosong. And then sepatutnya 0 untuk x, untuk px ni bukan negatif 3 tapi directly a sama dengan 3. Okay, 3 sahaja bukan negatif 3. So statement yang kedua salah. Statement yang ketiga, x equal to 3 is the root when px equal to 0. Sama lah sebab nilai dia 3 kat sini. So statement yang ketiga betul, so jawapan dia 1 dan 3. Okay. Okay, seterusnya. Okay, sikit lagi ya. Lepas ni saya terus bagi awak punya. Saya return balik markah awak. Sekejap, saya boleh buat apa? Boleh print out ke soalan ni? Boleh lah. Kenapa saya tak print daripada awal? Kejap ah, saya nak print dan nak tukar dalam bentuk PDF. Sementara tunggu tu, ish lambatnya. Oh, banyak sangat, 41 page. Tak patut. Nanti awak buka link tu balik ya, tengok soalan tu sebab saya akan return sekali dengan you guys boleh tengok. Saya dah setting kat situ. You guys boleh tengok balik. Okay. Seterusnya, soalan seterusnya. Given 3x over x minus 1 x plus 2 equal to 1 over x minus 1 plus a over x plus 2. Find the value of a. So sekarang ni you kena buatlah working kat sini. Ada shortcut tak nak buat? Shortcut nak buat you gabungkan balik je lah. Shortcut nak buat you tukar balik dia ke dalam ni. So you kena buat apa? You kena cross multiply kat sini. So, akan dapat x plus 2 plus a multiply x minus 1. Okay. Tapi nanti you kena compare lah. X minus 1, x plus 2 kat sini dah betul dah. So, you akan dapat apa? X plus 2 plus ax minus a. So, 2. You boleh sama ada nak compare constant 2 minus a. Kat sini sama dengan 0 ataupun a plus, x plus ax. So a plus 1, x equal to 3x. So a equal to 2.
Ataupun you buat working balik lah. Kalau saya compare yang tadi, yang saya compare constant, constant belah kiri kosong, belah kanan sama dengan 2 tolak A. So direct dapat A sama dengan 2 juga. So ini cara yang pertama. Cara yang kedua, you kena buat macam biasa. So you akan ada 3X sama dengan 1 darab X tambah 2. And then tambah dengan A darab X tolak 1. So nak dapatkan nilai A, you guna X sama dengan negatif 2. So negatif 6 sama dengan A darab negatif 3. So A sama dengan 2. So you ada dua cara boleh selesaikan dia. So tak ada masalah pun you nak buat cara mana ni. Sebab dua-dua betul lah, konsep yang betul. So soalan nombor 26. Decompose into partial fraction. Soalan ni, okay. Dia ada trick dia kat situ. Sebab apa? 3 tolak X equal to divide by X squared minus 1 X plus 1. Okay, kalau yang terus buat dia, dia akan buat dalam bentuk A, B, AX plus B over quadratic X squared minus 1. Padahal X squared minus 1 ni, you boleh factorize dia jadi X minus 1 X plus 1 and then multiply with X plus 1. So sepatutnya 3 tolak X bahagi X tolak 1. X tambah 1 kuasa 2. Okay. So jawapan ni patutnya you ada denominator yang ni. So dia akan jadi A over X minus 1 plus B over X plus 1 plus C over X plus 1 square. Okay, so ini patutnya jawapan. Jawapan dia. Jangan salah kat situ. Patutnya check dulu. Kalau kuadratik, you boleh factorize ke tidak? So yang ni, dia boleh factorize. So you perlu factorize dulu. Okay, soalan nombor 27. Which of the following statement is false? Okay. Okay, jawapan dia. Yang lain tu semua betul. Kecuali, you boleh tengok nanti jawapan dia. 3X tambah 2. Bahagi X tolak 1, X kuasa 2. A over X tolak 1 tambah B X tambah C per X kuasa 2. Kenapa tak boleh ni? Sebab X kuasa 2 ni adalah X plus 0 all kuasa 2. Dia adalah linear. Sepatutnya yang ni salah. Dia patutnya repeated linear lah. So kuasa 2 kat situ. So dia akan jadi B over X tambah B tambah C over X square. Okay. Lastly, nombor 28. Which of the following statement is true? Yang ni pun sama. Jawapan dia 1 dan 2 dia betul. Sebab apa? Kenapa 1 dan 2 je betul? Betul lah. Sebab apa? Statement yang ketiga, dia bagi X tambah 1 bahagi X darab X tambah 4 kuasa 2. Dia bagi jawapan A by X plus B divided by X plus 4 and C divided by X plus 4. Okay, kesalahan dia adalah X plus 4 yang kedua ni sepatutnya kena ada kuasa 2. Yang lain-lain tu semua okay. So you boleh tengoklah kenapa dia okay tu. Okay, so sekarang ni habis dah bincang soalan pre-UPS ni. Okay, saya nak buka saya buka GC kejap. Kalau ikut setting saya dah buat kat sini setting dia.
Okay, kat sini saya dah bagi setting dia. A respondent can see which question were answered incorrectly. Lepas tu, respondent can see correct answer after grade release. Okay, nanti you guys tengok balik link tu ya. Pastikan you guys guna account tu lah. Account you yang asal. Account yang you gunakan tu. So ada soalan ke tak? Kalau tak ada, kelas untuk hari ni dah settle dah lah. Cuma lepas ni saya akan release grade lah. Saya tengah buka GC ni. Dan saya akan hantarkan video lecture. Saya akan buat live video yang kelima. Ramai juga yang dapat bawah 10 sebenarnya. Markah 28 ni banyak ni. Okay. Saya return. DAT09 saya dah return. DAT010. Saya nak kena input grade dulu. Okay, so semua dah ada markah. Saya return balik. Okay ya. So saya setakat ni dulu. Korang boleh stop live ni. And then kalau tengok pre-UPS tu boleh tengoklah balik. Tak boleh tengok punya tu. Ay, sudah. Tadi tak boleh tengok itu soalan. Sekarang sudah boleh. Dah boleh dah? Okay. Saya baru je return untuk DAT10. Saja lambat sikit lah. Okay, you boleh tengok balik ya. Nanti apa-apa kalau perlu kita akan bincang lah. Hari Senin malam ke. Untuk preparation bagi UPS 3 kita hari Selasa. And then, oh satu lagi saya nak remind. UPS 3 kita ni akan digunakan sebagai uji rintis UKPM untuk kiranya BMKPM nak check. Dia suruh hantar laporan tau untuk UPS 3 ni. Berapa ramai yang masuk, berapa ramai yang tersangkut ke apa ke, kena tahu benda tu. So untuk preparation nak masuk exam ni lah. Hopefully semua standby elok-elok lah. Start masa pukul 9 tu tepat, jangan lupa. Dan hantar tepat 9.45. Okay ya. So that's all for today. Thank you class. Saya akan buat live untuk ni pula, yang lecture yang kelima. Okay, thank you. Bye. Thank you madam. Thank you. Okay, thank you. Thank you, Major. Sorry lah korang. Jangan lupa komen nama yang YouTube. Terima kasih, Major. Terima kasih.